Ya. Tak ada lagi wakil PAS yang berucap. Ya, tak kira yang umat. Pasal sebelum ini yang umat ya bagi peluang. Tak, saya suara. Minta 5 minit je. Ya, 5 minit ya umat. Okey, okey. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya hanya ada 3 butiran saja yang saya ingin sentuh dalam Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Yang pertama iaitu butiran 040200 operasi penyiaran. Saya ingin tanya sejauh mana kualiti untuk meningkatkan kualiti dari sudut penyiaran terutama radio dan TV di kawasan sempadan. Sebab ini masalah rakyat di sempadan yang selalu mendapat gangguan siaran. Kadang-kadang memang tak boleh nampak siaran dengan jelas. Jadi apa yang nampak ialah masuk daripada siaran TV Thailand ataupun radio Thailand. Jadi sejauh mana perkara ini diberi perhatian dan saya minta perkara ini dinaik tarafkan supaya mengurangkan isu gangguan terutama di kawasan sempadan. Isu yang kedua ialah tentang sistem perhubungan terutama di musim banjir. Dan dalam musim banjir yang lalu bagaimana putusnya hubungan telefon. Putusnya hubungan komunikasi yang menyebabkan keadaan yang semakin kritikal ketika itu. Jadi bayangkan dalam keadaan ini, bimbang sekiranya berlakunya berulang di musim itu hujung, banjir besar berlaku, apakah naik taraf yang telah dibuat oleh pihak kementerian untuk memastikan supaya perhubungan terutama dalam isu-isu kritikal ini tidak menjadi satu beban sama ada kepada orang awam ataupun agensi penyelamat yang akan menyelamatkan rakyat yang terlibat dengan bencana. Saya ingin juga tahu berkaitan dengan untuk naik taraf high speed broadband di Kelantan. Apakah projek program terkini untuk tahun 2017? Dan saya ingin menyentuh juga 0600 perkhidmatan di bawah hal ehwal khas iaitu jasa. Apakah program yang telah dirancangkan di Kelantan iaitu program tabayun yang akan dilaksanakan oleh pegawai-pegawai jasa. Jadi dan saya mengharapkan ini jangan gunakan program ini untuk kempen bagi pihak UMNO dan saya yakin sebelum ini sebagaimana rakan-rakan saya menyebutkan bagaimana jasa sebelum ini digunakan untuk kempen bagi pihak UMNO dan Barisan Nasional. Jadi saya ingin tahu berapakah pegawai jasa yang ada di seluruh negara setakat ini. Yang ketiga iaitu butiran 100 yang berkaitan dengan FINAS iaitu Perbadanan Kemajuan Filem Nasional. Saya ingin tahu sejauh manakah kejayaan terutama dari segi industri kreatif di bawah perfilman kita dalam negara kita dan saya ingin tahu juga apakah sebanyak manakah program kita yang berjaya dipasarkan di peringkat antarabangsa dan begitu juga saya ingin tahu berkaitan dengan kebajikan para tenaga penyiaran sama ada radio ataupun TV 1 TV 2 TV 3 yang mereka yang veteran yang telah bersara sama ada kebajikan di sudut kemudahan perubatan ataupun pencen yang jasa mereka cukup besar kepada negara. Jadi sejauh mana perhatian yang telah diberi oleh pihak kementerian dan saya ingin tahu juga setakat ini berapa ramai tenaga mahir profesional yang telah dilahirkan melalui tindakan program kreatif yang dilaksanakan di bawah FINAS. Dan saya ingin tahu juga iaitu berkaitan dengan lembaga penafisan filem supaya tidak ada lagi tayangan melalui TV 1, TV 2 atau 3 full filem-filem tahyul ataupun filem-filem ganas yang merosakkan akhlak yang remaja. Dan akhir sekali saya ingin menyentuh tentang filem terbaru iaitu filem Pekak yang diharamkan oleh kerajaan Brunei yang mana kita tengok macam mana penulis, pengarah atau penerbit boleh meluluskan ataupun lembaga penafsiran filem boleh meluluskan filem ini yang memamerkan walaupun tajuknya Pekak tetapi mengandungi unsur yang negatif budaya apa menghisap rokok, budaya mencuri, budaya yang sangat negatif yang melibatkan remaja dalam watak uda dan dara ketika dalam filem Pekak. Jadi saya harap filem-filem yang merosakkan dan yang tidak bermoral ini diharamkan. Jadi saya harapkan supaya pihak lembaga penafisan filem berhati-hati dalam mengeluarkan filem supaya kita dapat melahirkan filem-filem yang positif dalam keadaan negara kita sudah syarat dengan pelbagai masalah supaya negara kita dapat membina generasi yang baik. Itu saja Datuk Seri Pengerusi. Terima kasih kerana beri ruang pada saya. Ya, sila Imam Menteri.